Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammadin al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahbihi ajma'in. وإلى حضرات جميع الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام وإلى حضرات جميع الأولياء والصالحين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وإلى حضرات آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعشيرتنا ومعلمينا ومن لهم حقوق علينا شكر الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang dimuliakan Tuhan Pengerusi dan ahli-ahli jabatan kuasa surau, yang berbahagia tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan guru, para alim ulama tempatan, ustaz-ustaz, pemimpin-pemimpin setempat, seterusnya tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Mari kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini diizinkannya untuk kita menyambung kembali pengajian kita. Mudah-mudahan penyambungan ini akan membawa keberkatan dalam kehidupan kita dan dapat kita melaksanakan apa yang Allah perintahkan dan meninggalkan apa yang Allah larang. Nah, itu kita harap untuk menjadi orang-orang yang bertakwa. Kita dah sebulan dilatih Tuhan untuk menjadi orang yang bertakwa. Dilatih kita dengan banyak semayang, mengaji pun tak ada, terkira pun tak ada. Bukan semayang saja. Padahal semayang yang dibuat itu sunat, terkira itu wajib. Tapi kita tinggalkan yang wajib, buat yang sunat. Banyak baca Quran, banyak selawat, banyak zikir. Di bulan itu tuan-tuan dan perempuan, siapa buat ibadah yang sunat, Allah bagi pahala wajib. Siapa buat pahala benda yang wajib, Allah bagi pahala 70 kali ganda. Tak kena 70 kali ganda. Kalau tidak, buat kan yang wajib-wajib tu. Jadi kita faham yang mana sunat, yang mana wajib. Kalau tak faham, mana hidup kita kan. Baik. Untuk malam ini kita sambung pembacaan kita. Tajuk kita. Akhirnya kita baca dulu ialah berapa bulan dulu belahnya. Bulan 2 tak terlah saya. Bulan 2 ya. Bulan 2 tahun 25. 10
bulan Februari tahun 25. Bulan Maret tak ada, kerana kita menghadapi bulan Ramadan. Bulan April pun tak ada, because you no call. When you no call, I no come. Nobody call, so I didn't come. I didn't come. Bulan 5 ada. Untuk malam ini kita sambung pembacaan kita surah At-Tariq. Nama surahnya At-Tariq. Tariq itu artinya bintang penebus. At-Tariq atau jalan boleh dia. Tariq atau kita Tariq atau kita Tariq lah ya. At-Tariq. Nah, ada 17 ayat dalam ini. Nah, 17 ayat pada surah At-Tariq ini. Yang pertama kita baca dulu ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-tariq. Wa ma adraka mat-tariq. An-najmu as-saqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafidh. فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم. 13 ayat. Ya, apa maknanya nanti kita cari insyaAllah ya. Baik, surah At-Tariq ini berarti bintang penebus. Nah, bintang bulannya itu dia penebus ke-8. Dia menjadikan alam yang terang. Nah, kita cantumkan seluruhnya surah yang pendek ini. Pendek apa 17 ayat, tapi ayatnya pendek. Surah yang pendek ini hanya terdiri atas 17 ayat yang semua pendek-pendek belaka. Tidak terdapat di dalamnya suatu suasana kiamat. Tidak terdapat di dalamnya suasana kiamat akhirat ada. Hanya berisi fakta-fakta untuk membuktikan akhirat itu. Buktikan bahawa akhirat ada. Akan berlaku akhirat itu begini. Ya. Ada hisab, ada timbang, ada meniti siratul mustaqim, ada syurga dan ada neraka. Membuktikan itu saja. Tapi tak ada cerita tentang itu. Detailnya tak ada. Dan nak detail itu surah lain. Hanya berisi fakta-fakta untuk membuktikan akhirat itu. Selain ayat 8 dan 9 yang hanya menyinggung sedikit keadaan akhirat. Ada sedikit ayat 8 yang 9. Yang menyinggung sedikit bab akhirat. Ayat 8 itu apa? Dia iaitu Allah kuasa mengembalikannya. Apa saja Allah boleh kuasa mengembalikannya. Innahu ala raj'ihi laqadir. Ayat 8. Yang 9, yauma tubla sarair. Yang 9 itu apa? Dia hari yang dibuka segala rahsia. Masa itu dibuka segala rahsia. Itu aja yang dia kaitan dengan hari kiamat, yang dia kaitan dengan hari akhirat. Yang lain tak ada. Fakta-fakta. Itu ayat 8 ya. Selain daripada ayat 8 dan 9, yang hanya menyinggung sedikit keadaan akhirat. Sedikit tetapi besar. Walaupun sedikit tapi besar. Di mana dinyatakan bahawa ribuan rahsia yang tertutup, rahsia-rahsia kita besok bila buka di akhirat. Tak ada apa yang boleh dirahsiakan. Semua cakap.
kulit cakap, mata cakap, telinga cakap, tangan cakap, kaki cakap, perut cakap, semua cakap betul. Dia ayat itu. Sedikit tetapi besar di mana dinyatakan bahawa ribuan rahsia, rahsia dia tersebut tak keluar, orang-orang lain tak tahu. Ribuan rahsia yang tertutup di sana akan dibuka, akan terbuka semuanya. Everything will be revealed. Tak ada satu yang ketinggalan. Semua akan dibuka rahsia itu oleh apa saja anggota kita ni, semua akan buka rahsia kita. Jadi apa tuan nak? Jangan kita nak mengelak kan? Tengok hati yang sama. Perhatikanlah langit dan bintang korek. Ayat yang pertama itu wassamaa'i wat-thariq. Perhatikanlah dengan bintang-bintang dan juga jalan menujunya. Thariqnya langit itu, perhatikan langit itu. Wassamaa'u langit, thariq itu bintang-bintang. Perhatikan langit dikeluas membiru, tengok bintang begitu banyak, tak dapat nak kita bilang berapa banyaknya, bercahaya betul, gemilang, terbilang, gemerlang dan sebagainya. Cara perhatikan itu tu. Kemudian yang kedua, artinya tahukah engkau apakah bintang thariq itu? Arabnya wama adraka ma thariq. Tahukah apa yang katakan bintang-bintang itu? Apa bintangnya, nama-namanya apa? Di mana dia letaknya? Tahu kamu apa kata bintang itu? Allah jawabkan. Pada lepas itu yang tiga Allah jawabnya. Yaitu bintang yang sinarnya menembus kegelapan. Jauh tu bintang tu, tapi nampak kita dari sini. Habis kegelapan itu ditebus oleh bintang. Dicelah oleh cahaya-cahaya bintang. Jadi gemilang, cemerlang, bergemerlapan. Itu bintang dia di langitnya. Yaitu bintang yang sinarnya menembus kegelapan. An-najmus saqib. Yang kedua, yang ketiga, in kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz. Dia menembus segala kegelapan nampak dari jauh. Sedangkan batu jauhnya bintang tu dari itu ribuan batu ikut sukatan cahaya, berapa banyak cahayanya, berapa banyak cahayanya, bertahun-tahun bertambah. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz falyanzuril insanu mimma khuliqa. Yang kelima, artinya cubalah manusia pelajari dari apa ia dijadikan. Bintang menjadi dari apa? Kita tak tahu. Saya tak tahu. Kita tak tahu. Guru sains pun tak tahu. Kalau jauh mana? Tak dapat nak dikaji apa-apa. Biar Allah tahu. Semua Allah tahu. Kita belum ngaji tauhid, kita akan belajar ilmu. Apa? Ilmu Allah tu meliputi segala-galanya. Yang besar, yang kecil, yang nyata, yang tak nyata itu Allah tahu kan. Cubalah manusia pelajari dari apa ia dijadikan. Apa yang menjadikan bintang-bintang itu kita tak tahu. Hanya Allah yang tahu. Yang keenam kan, dijadikan dari air yang terpancar. Pokoknya dia jadi bintang itu dari air yang terpancar. Air terpancar. Semua nampak. Terjauh nampak. Khuliqa mimma dafiq. Ma'in tu ayo. Ma tu air. Kema ibu. Kema itu ma'in. Ayo yang terpancar. Khuliqa mimma dafiq. Itu rupanya dijadikan dari air yang terpancar. Yang tujuh, yang keluar dari sulbi. Dan teraib, dia keluar dari sulbi. Sulbi itu tempat keluar pinggang, kalau pinggang itu buah pinggang itu kan. Yakhruju min baini sulbi wat taraib. Dia keluar dari sulbi, dari tempat keluar air. Yang ketujuh,
Yang ke-8, dia iaitu Allah kuasa mengembalikannya. Allah boleh datang kembali. Nah, yang ke-7, yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Allah boleh tetap kembali dari tempat asal dia. Yauma tubla sarair, itu yang ke-9. Tadi seperti ini ke-8 ya. Innahu ala raj'ihi laqadir, yang ke-8. Yang ke-9-nya yauma tubla sarair. Artinya apa? Di hari yang terbuka segala rahsia. Habis rahsia terbuka. Apa yang boleh kita sembunyi kalau tidak. Sentiasa ada rahsia terbuka. Orang tak tahu dari mana situ, semua orang tahu. Karena apa saja kita lakukan dalam dunia ini, walaupun manusia tak tahu, ada malaikat bersama dengan kita. Malaikat itu mencatat apa kita buat. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kata Allah dalam surah lain. Sesungguhnya sentiasa di sisi kamu ada dua orang malaikat, yang pertama namanya kiraman, yang kedua namanya katibin. Kedua-dua itu tahu saja apa yang kamu buat dalam dunia. Kamu mencuri, dia tahu. Kamu berzina, dia tahu. Kamu minum arak, dia nampak, dia tahu. Kamu rasuah, dia tahu. Apa pun semua dia tahu. Tapi satunya rahsia bagi dia. Kiraman katibin, kiraman itu yang paling mulia. Katibin itu mencatat. Dicatat apa kita buat. Supaya nanti dia ada buktinya. Ini kamu buat dulu, gini. Siap masih ini kamu masih ini kamu ambil rasuah. Masih ini kamu curi doa. Masih ini kamu berzina. Masih ini kamu melakukan nengok jahit orang umpamanya. Cuma itu dia ya. Dicatat oleh katibin dari kiraman katibin ataupun raqib dan atid. Dalam riwayat lain kita raqib, atid pencatat ya. Segala rahsia terbuka sekali. Tidak ada baginya kekuatan dan tidak ada penolong. Maksudnya ada apa yang boleh bantu dia. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Pada ketika tak ada kekuatan kamu, lantaklah kamu dalam dunia ini guru silat, lantaklah kamu untuk panglima, lantaklah kamu untuk samsing. Tapi di akhirat itu tak ada siapa yang boleh menunjukkan kekuasaan dia. Tak ada siapa yang boleh menunjukkan kekuatan dia. Yang ada itu tak lawan kita. Dengan malaikat-malaikat itu lagi kuat. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Was-samaa'i dzatir raj'i. Itu yang ke-11. Artinya, perhatikanlah langit yang mempunyai mega. Mega itu macam sinaran dan mega yang mendung ya, mega kawan lah. Langit itu ada awan. Langit yang mempunyai mega. Mega itu air, ada air pada langit itu. Itu yang berkelap-kelap itu. Yang kedua, dan bumi yang mempunyai tumbuh-tumbuhan. Tengok bumi ini, macam-macam tumbuhan ada. Di Malaysia lain, di China lain, di Turki lain, di Eropah lain, di India lain, di Afrika lain. Banyak tumbuh-tumbuhannya. Terlalu hebat. Itu menandakan kekuasaan dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Tumbuh-tumbuhan itu ada kerah, ada lembut, ada duri, ada yang licin dan sebagainya. Pokok ada tinggi, ada rendah, ada besar, ada kecil, ya, dan sebagainya. Macam-macam tumbuhan ada. Yang ke-13, sesungguhnya itu yaitu Al-Quran adalah perkataan yang benar. Apa yang terdapat dalam Al-Quran semua benar, tak boleh dipertikaikan. Apa saja yang datang dari Tuhan itu benar pada Al-Haqqu min Rabbik, yang hak dari Tuhan kamu. Fala takunanna minal mumtarin. Kamu tak boleh ragu-ragu tentang apa yang dikeluarkan oleh Allah melalui Al-Quran. Mesti benar saja. Yang ke-13, yang ke-14, bukan perkataan sia-sia. Allah tak pernah cakap satu yang sia-sia. Semua benar saja kata Allah. Apa saja berita dari Allah semua benar. Berita tentang Fir'aun benar, berita tentang Nabi Ibrahim benar, berita tentang Namrud benar, berita tentang Nabi Isa benar ya. Tak ada satu yang begitu pertikaikan. Bukan perkataan sia-sia.
Yang ke-15, tetapi mereka membuat tipu daya. Itu manusia pengikut Nabi-Nabi dulu. Dia banyak buat tipu daya. Zaman Nabi Musa mereka selewengkan kitab Taurat. Zaman Nabi Isa diselewengkan melalui kitab Injil. Zaman Nabi Daud diselewengkan kitab Zabur. Begitu juga zaman Nabi kita Muhammad SAW mereka cuba selewengkan kitab Al-Quran Al-Karim. Tapi tak berjaya. Kerana Al-Quran Al-Karim itu dipelihara oleh Allah Ta'ala. Allah pelihara Al-Quran itu. Mereka tak berjaya mereka menselewengnya. Tapi Taurat asal tak ada lah. Tapi dalam bahasa Qibti itu tak ada lah. Injil pun tak ada. Dalam bahasa Syriani tak ada. Yang ada terjemahannya saja. Tak ada. Tapi Quran masih ada sampai sekarang. Mereka cuba juga tapi tak berjaya. Itu Quran ya. Mereka cuba membuat tipu daya. Aku itu Tuhan ya. Allah. Aku akan membalas tipu daya mereka itu. Ya. Kamu buat tipu daya dengan Allah, aku akan balas tipu daya kamu itu. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Ada ayat lain. Kamu cuba menipu daya Allah, Allah akan balas balik tipu daya kamu itu. Dan Allah lah yang lebih pandai, lebih bijak membalas balik tipu daya kamu itu ya. Aku akan membalas tipu daya dia. Yang ke-11 kali, maka biarkanlah orang kafir itu, berilah tempoh kepada mereka sebentar. Sebentar, bagi tempoh mereka itu. Mudah-mudahan mereka dapat kebenaran, kembali kepada kebenaran. Biarkan mereka itu. Mudah-mudahan mereka itu dapat hidayah dari Allah SWT. Itu surah At-Tariq, 17 ayat. Tengok keterangannya. Perhatikanlah langit dan bintang-bintang itu. Tengok kaca, tengok langit. Ada tiang kan langit? Tak ada tiang. Kenapa tak loko? Kenapa tak jatuh? Kenapa tak menimpa kita? Padahal dia tak ada tiang. Tapi itu tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Ingat langit. Dan juga bintang-bintang. Tengok bintang tu, berapa banyak? Ya, elok aja. Jarak antara satu sama lain tu, elok aja. Tak ada pula belaga antara satu sama lain. Itu bintang-bintang. Kalau planet-planet dapat diukur jaraknya dengan mil, dengan batu, tetapi bintang-bintang tidak dapat diukur dengan mil kerana terlalu jauh. Langit itu boleh diukur dengan bintang, dengan mil. Planet-planet lain itu boleh. Bulan boleh diukur dengan mil. Matahari boleh diukur dengan mil. Jupiter boleh diukur dengan mil. Mars boleh diukur dengan mil. Batu-batu ada. Tahu apa? 1000 light years ada. Boleh diukur. Ada saintis-saintis boleh diukur. Tapi bintang tak boleh diukur. Jauh pun. Tak dapat diukur dengan mana-mana. Cara-cara laku pun tak boleh ya. Kerana terlalu jauh. Menurut para sarjana itu bijak pandai ya. Astronomi yang bijak pandai tentang langit, bola, bintang dan sebagainya, planet-planet. Jumlah bintang-bintang dalam kelompok galaksi itu kelompok bintang yang ada langit itu. Iaitu Bima Sakti, nama galaksinya Bima Sakti, Milky Way kauntingnya. Milky Way saja adalah kira-kira 100,000 juta. 100,000 juta tuan-tuan. Planet tu yang jadi bintang tu bukan 100,000, bukan 1 juta, 100,000 juta. Kata saintis-saintis lah. Satu di antaranya ialah matahari. Matahari adalah satu daripadanya. Matahari kita ni jadi kelompok matahari. Termasuk di dalamnya bumi. Dia masuk dalam matahari itu dipanggil Milky Way. Masuk matahari, bulan, bintang, bumi dan sebagainya. Jupiter, Mars, Venus dan sebagainya. Itu masuk itu ya. Itu galaksi bintang yang di langit itu. Ya, saya bukan mengajar sains, saya bukan pandai dengan sains ya. Tapi itulah. Jadi ada 100,000 juta. 100,000 juta semuanya. Itu dipanggil galaksi, kumpulan-kumpulan. 100,000 juta.
Jadi kelompok matahari termasuk dalam bumi. Bintang-bintang dan planet-planet seluruhnya adalah termasuk kelompok bumi sakti atau Milky Way tadi. Bima sakti, bukan bumi sakti, Bima sakti. Di antara bintang-bintang dalam kelompok Bima sakti ialah yang besarnya 27 juta. 27 juta kali matahari. Matahari itu besar lah. Tapi yang ada yang lain itu 70 juta kali lebih apa dalam matahari. Sedangkan matahari sendiri besarnya, matahari sendiri besarnya apa? Ialah 1.250.000 kali banding dengan bumi. Besarnya matahari berbanding dengan bumi ialah 1.250.000 kali lebih besar daripada bumi. Besar matahari itu. Itu sampai sekarang cahaya dia terang rendah seluruh dunia boleh nampak cahaya dia. Kerana dia besar. Boleh nampak. Sedang jumlah galaksi ataupun kelompok di seluruh alam ini tidak terhitung banyaknya. Tak ada siapa yang boleh bilang. Saintis tak boleh bilang. Cendekiawan tak boleh bilang. Profesor tak boleh bilang. Siapa tak boleh bilang. Tidak terhitung banyaknya. Sebab itu tidaklah dapat diperkiranya berapa jumlahnya, tak tahu apa. Seluruh bintang yang ada di langit di alam, kita tak tahu nak bilang apa, nampak ni kali-kali kita tak tahu berapa banyaknya. Bintang terdekat adalah dengan jarak 4 tahun sinar. 4 tahun sinar. 4 light years, bukan 4 tahun sinar. Satu sinar tu berapa juta tak tahu ya. Itu yang paling dekat. 4 tahun sinar dari bumi. Sedang bintang terjauh dengan jarak 6.500.000 tahun sinar. Lagi jauh benar. Tak tahu apa ya. 6.500.000 tahun sinar. Light years, kamu putihnya light years ya, sinar. 1 detik sinar menempuh jarak 100.000 kilometer. 100.000 kilometer. Jadi 1 tahun mana dia? 1 detik sinar menempuh jarak 300.000 kilometer. Satu tahun ya. Jadi 186.000 mil, 186.000 mil, 186.000 batu. Ini kita statistik dalam sains 186.000 batu, mil tu batu. Jadi 1 tahun sinar, 1 tahun cahaya tadi adalah jarak kira-kira 10 juta kilometer. 10 juta kilometer. Bayangkan nanti ke matahari berapa kilometer. Bayangkanlah betapa luasnya alam atau angkasa raya ini, luasnya. Jadi sinar bintang-bintang ini dapat menembus jarak yang demikian jauh. Sinar tu boleh tengok, boleh nampak kita. Sinar bulan tu, sinar matahari, sinar bintang tu boleh nampak pada kita dari sini. Jadi menempuh cahaya tu, sebenarnya jauh, boleh nampak lagi. Itu dah kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun jauh. Perhatikanlah itu semua dari fikiran. Kalau tak terasa lagi kebesaran Allah aja benar-benar ya. Ikut perhati dan fikir betul. Perhatikanlah semua ini dan fikirkan. Semua itu Allah yang mencipta. Allah yang boleh mencipta segala-galanya. Allah itu sifatnya kudrah. Apa itu kudrah? Membuat atau menidakkan. Membuat atau tak nak membuat itu terpulang kepada Allah SWT. Itu kudrah Allah SWT ya.
Perhatikanlah itu semua dan fikirkanlah. Semua itu Allah yang mencipta, yang mengatur dan yang menjaganya. Semua Allah jaga. Kalau bintang-bintang yang begitu besar, banyak dan jauh, ada penjaga dan penganjurnya, yaitu Allah, maka tidak mungkin manusia tidak ada pengatur. Alam pun diatur, pokok-pokok diatur, binatang-binatang diatur. Takkan manusia tak ada diatur, tak ada satu yang mengaturnya. Mesti ada yang menjaga dia, mesti ada yang menentukan manusia itu. Siapa tu? Semuanya Allah Ta'ala ya, menentukan dia. Itu namanya takdir. Allah jadikan takdir untuk semua manusia, untuk saya, untuk tuan-tuan, semua sekali dalam dunia ini. Itu takdir. Kerana yang mula-mula Allah cipta ialah qalam. Ada qalam, pen. Itu yang mula-mula makhluk yang Allah mula-mula cipta. Sebelum ada alam ini Allah cipta qalam. Itu Allah perintahkan qalam. Wahai qalam, tulis oleh kamu. Kata qalam, apa yang aku tulis ya Allah? Kamu tulis apa yang berlaku terhadap makhluk yang aku cipta nanti. Apa berlaku pada manusia, tulis. Apa berlaku pada Al-Ghazali, tulis. Apa berlaku pada Abu Bakar, tulis. Apa berlaku pada Rizal, tulis. Ditulis, dia siap, takdir kita dah siap, tulis oleh pen dia ya. Itu tulis di mana? Di Lauh Mahfuz. Ada berlaku. Semua Allah menentukan. Kalaulah bintang-bintang yang begitu besar, banyak dan jauh, ada penjaga dan pengaturnya, yaitu Allah, maka tidak mungkin manusia tidak ada pengatur dan penjaganya. Setiap manusia dijaga tanpa ada kecualinya. Tak ada kecuali, dijaga oleh Allah. Hidupnya berapa tahun, dia jadi apa, dalam proses itu apa berlaku pada diri dia, ada kegembiraan, ada penderitaan, ada sakit dan sebagainya. Semua itu Allah atur sesiaplah. Itu namanya takdir. Lalu fikirkan pula hal yang terlebih kecil tetapi maha penting. Tidak kalah hebatnya dengan langit dan bintang-bintang. Yaitu asal kejadian kita manusia dari setitik air yang keluarnya memancar melalui sulbi lelaki. Itu air mani yang keluar tu. Hena, benda yang hena, air yang paling hena. Kalau jatuh ke tanah semua manusia nak makan. Itu kejadian kita. Dari taroid itu tempat keluar apa yang badan wanita tu yang menerima air yang keluar dari lelaki tu ya, dengan taroid. Iaitu taroid, iaitu kandungan wanita. Tuhan yang menciptakan manusia tentu sanggup pula menghidupkan manusia yang sudah mati. Walau mati pun boleh hidup balik. Kerana dia dalam tak ada pun boleh dia jadi tuan. Itu Allah kata kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata wa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un, kata Allah. Macam mana kamu boleh kufur dengan Allah Ta'ala, boleh kamu ingkar dan tak nak ikut perintah Allah ni, sedangkan kamu dulu apa tak ada. You have got nothing, dan aku hidupkan kamu, kata Allah. Kamu dah hidup, ada tugas, ada kerja. Dia sekarang tengah hidup ni, ada kerja, ada tugas. Kemudian akan mati kan. Sudah mati dia hidup kembali. Kita nak akan hidup oleh Allah balik ya. Kemudian yang soalnya sudah kita mati itu hidup balik itu jadi masalah. Selamat ke dah, bahagia ke menderita, dapat nikmat ke seksa, itu jadi masalah. Tuhan yang mencipta manusia tentu sanggup pula menghidupkan manusia yang sudah mati. Sudah mati itu senang dia begitu anak hidup kembali, baik pulih semula. Mencipta pada senang, ni kembali nak membaik pulih semula. Sudah siap tercipta, sudah hancur, itu elok balik, senang je, tak susah. Yang sudah mati di satu waktu nanti ya, iaitu di akhirat.
di mana akan dibuka segala rahsia. Apa saja rahsia kita akan dibuka. Tak dapat nak simpan, tak dapat nak sorok kan. Rahsia iaitu di akhirat. Rahsia apa? Rahsia setiap manusia yang selama hidupnya dengan segala kepandaian ada. Mulai ditutup-tutupnya, mulai ditutup orang tak tahu. Tapi di akhirat itu semua terbuka balik. Begitu juga rahsia dari alam yang maha luas ini, iaitu alam nyata dan alam ghaib. Alam ghaib yang kita tak boleh buktikan ada, tapi ada. Wajib kita yakin benda ghaib itu. Tapi tak boleh buktikan. Syurga tak boleh buktikan. Ada itu ada. Neraka tak boleh kita buktikan. Benda itu ada. Tak boleh nak tunjuk. Langit mengandung air. Langit itu ada air, ada air. Sedangkan bumi mengandung tumbuh-tumbuhan. Punya air ada di langit. Dia turun hujan tu. Dia turun hujan tu, bumi pun dapat air. Tu jadi sungai, jadi laut dan sebagainya. Padahal dia asalnya di langit. Yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan dan binatang-binatang adalah satu rahsia. Satu rahsia dari Allah Ta'ala. Sebahagian kecil dari rahsianya sudah disingkapkan oleh ilmu pengetahuan. Saintis dah tahu. Ya apa? Tidak semayang itu dan jangan bisa apa semayang itu. Saya tak lah. Kalau dah ada insyaAllah tahun ada yang imam banyak ni. Saya kabur je, buat rumahnya. Jenazah dalam perjalanan sampai ke sini, ada minta kita tunggu untuk semayang jenazah tu ya. Bagi orang yang lapang kan, bisa kita tunggu. Boleh cari itu waktu semuanya. Boleh. Baik, sambung ni. Langit mengandungi air, sedangkan bumi mengandung tumbuh-tumbuhan dan binatang-binatang adalah satu rahsia. Sebahagian kecil dari rahsianya sudah disingkapkan oleh ilmu pengetahuan, tetapi ilmu pengetahuan yang dapat manusia yang dikatakan sudah memuncak sekarang ini, menurut Tuhan baru sedikit sekali. Sebenarnya kita tahu ilmu itu sikit aja. Sikit itu. Kata Allah, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Dan aku tidak beri kamu ilmu melainkan sedikit aja tentang bulan, tentang bintang. Sikit no. Banyak dan masih terlalu banyak rahsia-rahsia langit dan bumi yang belum diketahui oleh manusia. Profesor tak tahu, kawan tak tahu, doktor falsafah tak tahu, tak tahu. Tengok surah Al-Isra ayat 85. Ahli-ahli pengetahuan janganlah menjadi sombong. Walaupun dia lulus tinggi, jangan sombong. Kerana ilmu kamu sedikit saja dibandingkan dengan Allah Ta'ala. Jangan jadi sombong dengan pendapat-pendapat baru yang mereka peroleh sampai sekarang ini. Masih amat sedikit dan sedikit sekali. Sedikit penuh, bukan banyak penuh ilmu kamu tu. Sedikit saja. Seekor burung gelatik, burung gelatik, apa yang gelatik? Minum. Burung tu minum dia. Minum sepuas-puasnya dari air laut. Air yang diminumnya itulah kadar ilmu. Air yang minum itulah kadar ilmu pengetahuan manusia. Sedangkan air yang tinggal di laut tu banyak sedikit. Burung tu minum air sampai dia puas. Air yang dalam mulut itu itulah dia ilmu manusia seluruh dunia. Sedangkan yang tinggal di laut itu dia ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam kitab lain apa kata dia? Ilmu Allah banding dengan ilmu manusia. Macam kita mencecah jarum dalam laut. Jarum tu tajam.
licin. Betul tak kali? Mana yang ayo yang lekat pada jarum itu lah dia ilmu di dari manusia, yang orally dari manusia. Sedangkan ayo yang tinggal dalam laut itu lah dia ilmu Allah Taala. Faham ya? Kalau tak faham juga dia lemah ya. Ya. Oh, itu benda ekno. Ilmu sikit itu ekno ya. Dan demikianlah perumpamaan hadis ini dan hadis lainnya serta beberapa ayat dari Al-Quran. Beberapa ayat dari Al-Quran untuk sama-sama kita renungkan. Sikit lagi tuan. Lebih oleh ahli-ahli pengetahuan, profesor-profesor, cendekiawan lagi lah yang bangga dengan ilmu itu. Sikit penuh. Yang sombong agar mereka dan kita berhenti. Berhenti jadi sombong, berhenti sombong agar kita dan mereka mulai memperhatikan alam. Tengok alam ni. Tak boleh naik, tak boleh nak takabur, tak boleh nak ego. Alam akhirat di samping berkecimpung dalam dunia ilmu pengetahuan. Akhirat kita tahu ni. Di masa tak tahu macam mana perjalanan dari masa ke ada dalam kubur ke masa kita tahu ya, banyak kita tahu. Ilmu akhirat, ilmu yang lain. Di antara orang yang beriman, orang takwa itu allazina yu'minuna bil ghaib, iaitu mereka-mereka yang beriman yang benda ghaib. Apa yang ghaib itu? Malaikat, syurga, neraka, siksa kubur dan sebagainya. Semua ghaib itu. Agar mereka bersama-sama mengaku bahawa Al-Quran adalah perkataan-perkataan yang benar, bukan perkataan-perkataan yang sia-sia. Quran tadi sia-sia ya. Apa kata Allah? Katakanlah, sekiranya laut dijadikan tinta dakwah untuk menuliskan kalimat-kalimat Tuhan, perkataan-perkataan Allah, kalimat-kalimat Tuhan itu, akan keringlah laut itu. Sebelum kering kalimat-kalimat Allah, sekalipun ditambah sebanyak itu kembali. Surah Al-Kahfi. Ya, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Baca surah Al-Kahfi ya. Katakanlah ayat Melayu dah ada, katakanlah sekiranya laut dijadikan dawat atau tinta untuk menulis kalimat-kalimat Allah atau nikmat-nikmat Allah, nikmat-nikmat Tuhannya, akan keringlah laut itu. Habis laut itu kering maka. Walaupun laut itu, laut Pasifik, laut Atlantik jadi dakwahnya untuk menulis nikmat-nikmat Allah, akan kering laut itu. Tujuh laut itu habis kering maka. Walaupun ditambah sekali lagi kering balik. Sedangkan nikmat Allah masih ada, kalimat Allah masih ada lagi. Kering tambah sekali lagi kering, nikmat Allah masih ada lagi. Itu menandai kehebatannya, banyaknya nikmat Allah Taala. Sekalipun ditambah sebanyak itu kembali. Ya. Datang seekor burung pipit, lalu hinggap di hujung perahu, lalu minum air laut setitik aja. Atau dua titik. Kemudian berkata Nabi Khidir kepada Musa, ilmu saya dan ilmu engkau bila dibandingkan dengan ilmu Allah adalah setitik ataupun dua titik. Macam itulah ilmu kita ni. Ada titik itu dua titik je. Sedangkan ilmu yang tinggal di laut itu ilmu Allah ya. Air laut itu ya adalah setitik ataupun dua titik air laut yang diminum oleh burung itu dibanding dengan air laut ya tinggal yang tak minum di burung tu lagi banyak. Jadi maknanya ilmu kita ni sikit benar ya. Walaupun kita profesor, walaupun kita doktor falsafah, tapi sikit benar. Jangan act, jangan sombong, jangan takabur, jangan ego. Kerana ilmu kita ni sikit benar. Benda tu Allah kawal Quran. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dan kamu tidak diberi ilmu melainkan hanya sedikit saja. Cukup sekadar itu untuk malam ini ya. Jadi contoh yang dekat ini sila tunggulah ya. Jangan datang insyaAllah. Dan dalam perjalanan nanti kita akan baca surah Al-Qamar.
Saya terdapat kau ya. Maaf lah. Mana buatnya? Baik, sebelum saya tutup, ada siapa-siapa nak bangkang? Has anybody got any objection? No objection. Alhamdulillah. Has anybody got any problem to ask? Ya? Nah, bintang-bintang itu bung apa Bima Sakti itu kan? Nah, dia Bima Sakti itu yang kita tahu ya. Nah, itu Bima Sakti yang lain kita tak tahu. Itu masuk dalam galaksi kita tahu ya. Okey, lagi? Habis. Tiada dulu aku lu